apakah pendapat korang tentang episod ke-7 Loki yang berjudul Science/Fiction? I mean, personally, I feel it was very much macam speed bump episode ataupun filler episode je sebelum finale yang lebih awesome. So, ramai fans dan ramai panelis suka, tapi ramai juga panelis BuzzPop yang tak suka. So, apa pendapat kau, Munif? Silakan. Is it a mixed bag? Is it a filler, speed bump? Apa pendapat kau? Kalau aku start dengan satu ayat, aku memang kata I would say it's macam mana kata missed opportunity lah. So kenapa aku cakap it's a missed opportunity? Pasal don't get me wrong, macam in the grand scheme of things it's a good episode tau. Macam entertaining lah. Kau tengok some crazy visuals, ada macam some big payoff jadi, some big reveals jadi, some big setups jadi, betul. Tapi at the same time, aku rasa episod ni macam pun intended is in the wrong time. Sebab kalau kau tiba-tiba nak tunjuk macam the origins of watak yang kita dah kenal for 2 seasons dah, it shouldn't be the second last episode. Sebab it's not like kita baru jumpa dia orang ni dalam season 2. Kita dah tengok watak-watak ni season 1. Lepas tu dah hujung-hujung season tu baru lah tunjuk dia punya origin. So dia rasa macam out of place, out of time. Walaupun dia sebenarnya satu episod yang bagus lah. Tapi aku ada another reason lah kenapa aku rasa dia walaupun best tapi aku rasa macam miss opportunity sikit. Nanti kita akan cerita lah pasal benda ni, topik-topik yang kita akan bedah malam ni. Tapi itulah untuk aku rasa dia memang miss opportunity lah walaupun best. Aku rasa intent penulis untuk episod minggu ni adalah a personal story. Dia macam personal growth ataupun story arc untuk setiap watak. Especially bila kita sampai babak di mana Loki cakap dia admit I just want to have my friends back. So kira macam Sylvie dah cucuk dia sampai dalam je tu pasal dia admit yang dia lonely. Semua orang ada hidup sendiri. Sylvie nak hidup kerja McD je, yang lain semua nak jadi doktor, nak jadi banduan, nak jadi penulis sci-fi yang tak berjaya, nak jual jet ski. So dia nak balik the past, bukan pasal dia nak selamatkan apa-apa, dia nak kawan je. Aku macam that is quite sad sial. It's a very personal story. Tapi pada aku macam Munif cakap kenapa ni ialah second last episode? Pasal benda ni kau tak awal-awal. Bila betul? kita dah menuju ke second episode ni, kita patut bam bagi macam kita mind blown all the way. Tapi bila kau dia speed bump ni, kau rasa macam itu je. Sebab aku macam kau cakap tadi ni, kau dia tunjuk pasal macam the character arc tu kan. Dia nak complete the character arc. So aku faham, but kalau second last episode of the season, aku nak tengok character arcs of Loki and Kang. The big players yang betul involved with the whatever end game of this season punya series lah kan. So macam bukannya nak tengok background, Casey and the lot kan. So itulah aku rasa macam cakap episod ni best, episod ni okay. Cuma aku rasa it's weird there's episode 5 out of 6. So itulah. Kita ada beberapa komen yang menarik. Pertama, Roni berkata, don't worry Nick, it's all gonna make sense. Aku harap lah, pasal logically kita hanya ada 45 minit sehingga sejam je before the end of this whole season. So it's quite a tall order untuk Eric Martin and his writers room nak tie up everything, nak tie up apa jadi kat Kang, apa jadi kat Ravonna, macam mana TV akan datang balik, God of Stories ni apa ke benda, dari mana kau dapat kuasa ni. So there's so many benda yang needs to be explained. And dia punya penerbit dah cakap, don't worry guys, season 2 punya ending is conclusive. So macam tak ada sambungan. Dia macam apa yang kau akan dapat in next Friday is it. That's it. So aku agak takut dalam 45 minit, 50 minit kau sempat tak nak tie up so many benda yang telah di-explain. Bila kita tak sure akan ada Loki season 3 ke tidak. So macam itulah. Alright, seterusnya kita ada sikit kontroversi sebelum live bermula lagi. Korang dah bergaduh kat 20 komen.
So Richard Daniel berkata, tolong kembalikan panel lama BuzzPop yang membincangkan pasal Marvel, iaitu Adrawan, Tuan Yakuza dan Hadi please. Panel yang ada ni agak boring sikit. So aku minta maaf kepada Fik dan Munif kerana korang diejek boring. Satu benda yang kau kena faham Irsyad, ini semua adalah voluntary, ini semua adalah free. Nombor satu, ini adalah content free. Nombor dua, aku pun tak bayar diorang apa-apa. So dia atas kefrian setiap panelis. Macam sekarang Wan tengah fokus kepada Gundam. So pada dia spend malam-malam bina Gundam kit tu lagi best, lagi layan daripada jadi panelis BuzzPop. So aku nak cakap macam mana? Takkan macam tak apa Wan, aku belanja kau Gundam kalau kau jadi panelis selama minggu. Kalau tengok Hadi, kau tengoklah Gen V. Hadi ada situ. Yes. Hadi dah terlibat dengan Gen V selama 7, 8 episod ke 6 episod, I can't remember. So itulah, kita kena split juga. So kadang-kadang bila ada satu bulan tu ada 2 show yang best, kita kena pilih lah. Hadi terpaksa pilih antara Gen V ataupun Loki. So kita terpaksa split the team. So Munif dekat Loki dan Hadi dekat Gen V. Dan macam Luan pun dia tengah busy dengan drive Grab. Dia jadi Grab driver. So itulah, so dia jadi macam cause and effect. Sama ada setiap malam dia drive dia dapat RM100. Kalau dia jadi panelis BuzzPop dia tak dapat apa-apa. So macam tu lah. Pasal kita punya show ni adalah voluntary dan free. Free untuk korang dan juga passion driven. Dan passion driven. So dia atas kefrian setiap panelis untuk join ataupun tidak. So semoga kau faham dan semoga kau continue support BuzzPop. Hopefully I think in the future as we go into 2024, maybe ada show-show yang Wan berminat, yang Hadi berminat dan Duan berminat, and diorang willing to spend their time with you guys. So join us for the ride. Hopefully everything will be okay again. Alright, seterusnya kita ada soalan daripada Syika Marul yang bertanya, lain kali boleh sedia backup panelis macam Duan, Wan Muhammad, Hadi ataupun Justin. Yes, seperti biasa, bila jawapan dia adalah free, time is quite hard. Untuk orang last minute macam, I will drop everything to join you guys. So yes, semoga korang faham. Alright guys, so dengan itu berakhirlah segmen ini dan kita akan ke segmen tunggal malam ni. Pasal episod pendek sangat dan terlalu personalized yang aku tak ada 3 segmen. Aku ada 1 segmen je untuk malam ni. Jom guys. Alright, so dalam satu segmen ni aku ada 3 soalan. Since Munif ni malam ni, so 3 soalan untuk Munif. So soalan pertama, apakah pendapat anda tentang hidup asal setiap ahli fikir? Contohnya Mobius adalah seorang penjual jet ski yang divorce dengan 2 orang anak yang tak makan saman. Kemudian kita nampak B15 adalah seorang doktor di komuniti banyak ghetto yang banyak orang kulit hitam. Seterusnya Obi adalah seorang penulis sci-fi yang tidak berjaya. Dan Casey seorang banduan penjara legenda Alcatraz dari era 1960s. Was it nice to see their past lives? Do you want it more over a lot more episodes ke? Apa yang kau dapat ni dah cukup? Dapat kau? Okay, dia sebab ada yang rindu Duan, aku bedah secara Duan lah. Ni. Bodoh semua ni. Buang masa je. So, dah melepas kerinduan tak? Kerinduan. Okay, Munif mode balik sorry ya. So, part ni lah kata pasal karakter origin ni. Macam cakap, dia bukanlah a bad episode. Tapi macam, kenapa episod 5 tu start lah awal kan, masa episod 1 ke, episod 2 ke. But itulah, kita dah disajikan benda ni ada second last episode. Dia sedikit rasa out of place itu, tapi tetap entertaining. But it has to be said lah, di kalangan watak-watak TVA yang kita dapat dia punya origin ni, yang paling kurang interesting bagi aku is B15 lah. Sebab kenapa dia jadi doktor tu bagi aku macam tak reveal anything pasal karakter dia. Sebab kita tahu dalam TVA, okay, dia jenis ni mengikut arahan
Lepas tu dia pun sebenarnya ada hati yang baik jugalah benda semua. Lepas tu masa dia dalam timeline dia, dia just dia doktor lah tu macam what does this reveal do? So nothing much kan. So whatever. Lepas tu yang Casey ni pula aku rasa ni running gag dalam Loki punya series ni, sebab kalau season 1 dia tunjuk pasal siapa mamat yang lompat dia kapal terbang lepas tu hilang tu. Apa DB Cooper. DB Cooper kan. Misteri yang never solve. Ya. So nampak dalam series Loki ni dia ada running gag yang tiap-tiap season dia akan buat this subplot pasal unsolved mystery. So dalam first season pasal DB Cooper tu yang terjun dengan kapal terbang dengan bags of money mysteriously hilang, tak tahu apa jadi. Lepas tu yang untuk Casey ni pula kelakar lah sebab dia continue. Untuk Casey ni pula dia saja nak tease pasal kisah pelarian Alcatraz. Sebab dulu aku tak ingat tahun berapa tapi ada 3 orang kot. Macam yang kita tengok pun memang 3 orang. Mereka lari di penjara Alcatraz, mereka berjaya escape. And then macam orang tak tahu ke mana hilangnya dia orang ni, pergi mana kan. So sampai sekarang orang semua masih berdebat sama ada dia orang tengah bahagia dekat Bahamas ke mana ke, memang dah berjaya lari, atau sebenarnya dah tenggelam yang kena makan dengan jerung. So tak ada siapa tahu apa jadi dekat these 3 amigos yang melarikan diri daripada Alcatraz lah. So yang Casey ni kita tahu dia pun watak tak penting, so dia just guna backstory Casey tu untuk buat dia punya trademark, which is tiap-tiap season dia akan feature some unsolved mystery. Kalau Loki ni ada season 3, season 3 nanti kau nanti nampak lah adalah dia akan tease satu popular case yang macam tak pernah solve kan. So that's Casey, fine. Untuk Mobius pula aku rasa semua orang paling happy dengan revelation yang ni lah, sebab yang kisah Mobius ni satu dia ada payoff, orang ramai-ramai dah finally dapat tengok dia naik jet ski walaupun bukan atas air. Dia just dalam kedai dengan ada screen kat belakang tu je, tapi dapatlah nampak dia atas jet ski. Lepas tu aku suka yang revelation pasal Mobius ni juga, pasal apa tahu, kita boleh tengok masa dia dalam dia punya original timeline, he is rupanya memang someone yang career driven. Kita jumpa dia dekat tempat kerja, kita pun tahu dia macam dia single father lah tu, nampak macam dia bukanlah kata deadbeat punya ayah tapi macam tak reti sikit kontrol anak dia satu tu macam nak pergi bakar benda lah tu, dia just suruh yang dia punya sibling tu, kau pergi deal dengan mamat tu, aku sibuk nak jual jet ski dekat Loki kan. So aku suka reveal yang ni sebab dia tunjuk kenapa Mobius dalam TVA dia memang tak nak tahu pasal kehidupan dia in the original timeline, sebab dia suka kerja dia. So bila kau jumpa Mobius dalam dia punya timeline, memang mamat ni dari dulu dia pentingkan career dia. So sebab tu dalam TVA dia macam maybe aku ada family, maybe aku ada tapi yang aku pasti dah TVA ni aku ada kerja yang aku suka. That's enough. So yes, aku suka revelation ni sebab dia tunjuk dia actually lagi mendalamkan watak Mobius lah. And even watak Obi ni pun memang best dia punya reveal juga, sebab of course satu sebab kita memang suka Kihikuan lah, yang tu tak ada cerita lah. Tapi the fact yang dia ialah a failed science fiction punya writer, mengenal Obi yang kau kenal selama ni kan, bila kau tahu dia science fiction writer, kau tak terkejut langsung tau. Kau fikir, you know what, betul, memang ini berkejayaan lah. Memang on the nose lah. Lepas tu dia memang tahulah dia carry the comedic parts memang cantik, sebab dia pun memang kelakar dia pun very very funny. Dia beli buku sendiri, best je buku ni. Semua kan, padahal buku dia sebenarnya tak laris, tak laku kan. So Mobi punya backstory best, Obi punya backstory not only best tapi penting juga sebab dia akan buat balik the proto punya template tu. Casey punya backstory pun best sebab dia itulah continue pasal the trademark Loki akan ada unsolved mysteries tiap-tiap season. Cuma yang B15 tu bagi aku sedikit underwhelming. So all in all memang
shock lah dapat tengok origin dan backstory dia orang. Tapi again aku cakap walaupun best, kenapa episod second last tu macam pelik lah. Itulah, it's my major worry that pasal speed bump episode ni akan menyebabkan yang maybe kita tak cukup explanation time. Maybe kita tak cukup explanation time macam tu lah. But itulah, setiap orang ada dia punya vibe sendiri. Macam ada 2-3 panelis macam Jamal, Hadi, dia orang benci gila. Alif benci gila. So bila asyik dengar belah dia orang kan, aku pun jadi macam aku suka ke tak episod ni. Suka. Jadi macam raikan perbezaan pendapat. itu kan. Alright, soalan seterusnya juga untuk Munif. Apakah pendapat anda tentang Sylvie, the selfish yang hanya join the crew in the end pasal reality dia yang first hancur sekali. Baru dia macam, okay guys, okay kita dalam bahaya ni, kita kena baiki. Kalau tidak kan, dia akan jual ikan selama-lamanya dekat McD ke. Selfish. So apa pendapat kau? Silakan. Aku rasa masa last bedah pun aku dah sebut pasal ni yang Sylvie ni dia a very reactionary punya makhluk tau. And kadang-kadang benda tu akan buat dia nampak selfless, and kadang-kadang benda tu akan buat dia nampak selfish. Tapi yang kau boleh pasti is that Sylvie ni dia tak fikir jauh. Dia very impulsive, dia very reactive. And in a way dia memang consistent throughout the 2 season, memang itu perangai dia. Sebab dia bukan saja masa episod 5 ni kau nampak dia buat perangai macam tu. Actually that's been her story throughout tau. Sebab okay, of course the biggest example kau tengok dia bunuh He Who Remain. Orang tengah cakap kejap, cuba fikir jap. Dia tengah bagi tahu something ni. Kalau dia mati, ada lagi banyak dia datang which defeats the purpose of pergi mampus. dia buat hidup aku susah, aku bodoh. So, tak fikir jauh. Lepas tu yang tu satu. Lepas tu bila dalam season tu ni kau dah ada gengnya TVA ni nak reform the TVA. So instead of jadi orang-orang yang memusnahkan timeline, depa nak protect the multiverse. Kan? Tapi Sylvie say, tak trust korang. Baik TVA ni tak ada. Macam kau tak dengar ke? Kita baru cakap TVA sekarang ni nak protect the multiverse. Udah lah tu. Tapi dia tak boleh. Auto TVA dulu buat sakit. So FTVA forever. Dia macam dia tak fikir panjang tau. Lalu in fact kalau berbalik pada itulah the season 1 ni ending, Loki tengah nak discuss dengan dia. And immediately dia cakap apa macam, kau nak betray aku. Macam tak. Kita just nak berbincang. Tapi kau nak betray aku, and then tanpa fikir just buka portal. Loki tu tak ada tempet, pergi terajang dia masuk lah portal tu. Sampai dia jadi sampai badan dia jadi haywire. So itu Sylvie punya tak fikir panjang tu. Tu pun banyaklah contoh kenapa dia sangat impulsif. Okay, another example is yang ni paling best. Yang ni dua sides of Sylvie ada sini. Masa first jumpa Victor Timely, dia macam dia he remains aku bunuh, tak peduli kan. Lepas tu bila Victor Timely but he's not me, you don't know what's in my heart, I can change. Kesian lah Muhammad ni. Dia macam dia very reactive kepada stimulus. Kau bagi stimulus dia react, kau bagi stimulus dia akan react. Lepas tu yang last kali, of course episode ni is another shining example. Aku tak nak tolong korang. Korang cakap Kang pasal spaghetti, pasal dunia ni musnah, bagi mampus. Aku nak jual filet of fish, lantak korang. Lepas tu pergi, shit, dunia aku musnah kan. Guys, kita kena buat sesuatu lah. So that is just Sylvie in her most natural state. Sangat impulsif, sangat reaktif. Kena hadap je lah. I think that's what makes her a good target untuk direkrut oleh He Who Remains to do this loop berkali-kali, because dia dah boleh baca Sylvie macam ni. Senang, mudah sangat.
I think itu membawakan kepada soalan ketiga untuk segmen ini. Apakah pendapat kau tentang Deus Ex Machina ataupun The God in the Machine, di mana penulis tiba-tiba je memberi Loki kuasa baru to rewrite the story. So, aku tahulah dekat Marvel Comics dia dah jadi Loki God of Stories. Tapi yang tu dia nak rebrand himself daripada Loki the God of Mischief, and he was his own will lah. Aku nak jadi baik, aku nak jadi anti-hero sekarang, aku nak tolong Thor, so aku ialah Loki, God of Stories. Tapi yang dalam MCU ni, dia macam tiba-tiba je writer macam, alamak macam mana ni, aku dah meletupkan semua benda. Aku buat Mamat ni boleh time sleep lah, lepas tu sekarang dia boleh control time sleep dia. So what the fuck? Apa pendapat kau tentang Loki God of Stories menjadi canon di dalam the MCU daripada Marvel Comics Universe? Silakan. Okay, so this bagi aku is quite the macam heavy punya topik jugalah, so to speak. Dia macam mana, mula-mula masa aku first dia kata dia boleh rewrite the story lah, apalah. So aku pun terfikir macam, alamak, benda ni dia S-pool ke? So kalau korang cukup kenal aku dan tengok benda-benda aku review, aku sangat tak suka S-pool, which is benda yang sebenarnya kau tak plan, lepas tu last minute macam nak settle, tada, Deus Ex Machina lah kan. So tapi bila keluar pasal, yalah macam ura-ura macam kata dia nak buat this Loki God of Stories, aku tak tahu sebab tiba-tiba otak aku terus macam nampak some of the signs yang macam memang dia dah taburkan dari season 1 that this was the idea all along. Aku honestly rasa this was the idea all along, and kau boleh nampak dari season 1 pun. So aku tak rasa this was tiba-tiba. Aku honestly rasa this was planned. Sebab kenapa aku cakap macam tu? Okay, number one, kalau kau nak faham pasal The God of Stories ni, kau kena baca this 2019 punya comic run yang bertajuk Agents of Asgard. So kalau kau baca Agent of Asgard 2009 punya cerita, this was the main saga yang tunjuk perubahan Loki and jadi the God of Stories lah. Tapi kalau kau nak faham in full context, kau kena baca daripada Siege lah, Fear Itself. Lepas tu kau kena gabung dengan itulah Agents of Asgard lah. Tapi the main transformation tu kau nampak betul-betul jadi di dalam Agents of Asgard. So kenapa aku rasa benda ni memang dirancang? Sebab bila aku fikir balik, daripada season 1 dah ada banyak macam evidence yang sebenarnya dia orang gunakan Agent of Asgard tu as the template untuk story, untuk this whole Loki punya story. So serius, sebab macam mana, okay, aku nak begin untuk ni, aku start dengan dia punya bukti-bukti lah. You can see Agent of Asgard daripada season 1 sampai season 2. These are some of the evidence aku keluarkan. First kali dalam Agent of Asgard, Loki, the reason why akan menyebabkan dia berubah jadi God of Stories and abandon title dia as God of Mischief, as God of Lies, dia abandon is pasal dia dah penat asyik kalah, asyik jadi loser tau. So macam lepas Ragnarok ke, revive balik lah, lepas dia mati ke, hidup balik ke, dia cuba berubah apa, dia tak boleh lari from that cycle of being the God of Mischief, the God of Lies. Dia asyik akan jadi Loki yang akan kalah, Loki the loser. So kalau kau tengok daripada I guess episode 1 lah kot, pasal Loki season 1 dulu kan, yang Mobius bawa dia pergi tunjuk dekat that TV tu, dalam dia punya cell tu, just tunjuk siri-siri kegagalan kau, lepas tu last sekali just mati unceremoniously di tangan Thanos kan. So bila kau tengok like, itu that is, kalau dalam komik tu they mimics the whole when Loki was so insecure pasal dia punya destiny tau. Macam aku asyik ditakdirkan untuk mati, ditakdirkan kalah, ditakdirkan jadi loser kan. And literally Mobius is repeating that scene dalam episode 1 tau. So yang tu satu. Lepas tu all the other visual cues pula, macam kau tengok that cube yang the time cube yang bunuh General Dox and dia punya Minutemen kan. Benda tu pun ada dalam Agent of Asgard,
dia Dr. Doom pakai benda tu untuk kurung Loki at one time. That temporal punya cube tu. It's there. Dia ada dalam komik Agent of Asgard tu. Lepas tu, let's not forget yang this whole multiverse collapsing and akan lead to Secret Wars. Dalam comics, when benda ni tengah jadilah, that's when Loki transform into the god of stories tau. It was during this time benda tu jadi. Lepas tu macam another evidence, yang ni macam homage sikit. So masa Loki jadi agent of Asgard tu, dia bukan sembah Odin. Sebab masa tu Odin, dia dah resign. Sebab dia buat balat sampai terjadi the whole fear itself punya saga. Dia gaduh dengan brother dia which is the serpent tu. And sampai countless death and kemusnahan apa semua. Dia rasa dia tak fit jadi king. Dia step down. Lepas tu dia All Father kan. Dia diganti dengan All Mother. All Mother ni 3 goddess. A council, this Trinity Council yang terdiri daripada Freya, Gaia dengan Idun. Okay. So Loki jadi agent untuk the All Mothers, which is this trio entity ni. Benda ni pun is actually reflective of Loki season 1. Bila dia jumpa the Timekeepers was in the form of a Trinity. 3 entity yang ada agent-agent dia untuk buat dia punya misi-misi masa ni. Which is the same untuk Agents of Asgard. You ada the Trinity, the All Mothers yang gunakan Loki as an agent untuk deal with these mystical, magical cases. So, dia, bila aku tengok depa memang Loki season 1, season 2 is sebenarnya inspired by Agents of Asgard. The saga di mana Loki eventually akan jadi the god of stories. Tapi one of the biggest hints lah bagi aku. One of the biggest hints bagi aku yang membuat aku macam tersedar that memang mereka dah plan untuk buat God of Stories all along is masa, aku tak ingat episod berapa, season 2, tapi masa dia orang pergi ke Chicago World Fair tu, yang dia orang first time jumpa adult Victor Timely tu kan. Kan dia orang pergi ke the Nordic punya section tu, lepas tu dia nampak patung Thor, Odin dengan Balder kan. Lepas tu dia kata, ni semua tak accurate, ni just macam human punya imagination of how we look like kan. Padahal dia ni bukan nampak macam ni pun kan. That is literally how Agents of Asgard started, or that is literally how Loki sedar dia boleh sebenarnya ubah diri dia into becoming the god of stories. Sebab pasal dia cakap saya human perception tu kan. Kalau dalam Agent of Asgard ni dikatakan seluruh Asgard, and aku assume pun macam Talo semua yang macam god punya entities dalam dunia Marvel ni, mereka ni is common knowledge yang they are magical beings. In fact, Odin dah refer themselves magical being, Thor, Loki has referred to themselves as magical being. Benda ni is no secret lah. Tapi apa maksud the magical beings tu? Kenapa mereka lain daripada literal beings lah, literal humans kan? Sebab dalam Agent of Asgard punya comic run tu, dia ada tunjuk ada pawang ni, zaman dulu sebelum ada god-god ni semua, ada pawang ni dengan orang kampung dia cenduk berkampung di bawah pondok ni semua. Tiba-tiba ada kilat berdentum, terkena pokok, lepas tu dia punya orang kampung ni ketakutan. Lepas tu Tok Pawang ni start berceloteh. Tok Pawang ni start bercerita, jangan risau, itu sebenarnya Tuhan kita, Tuhan kilat dan guruh kita tengah pukul raksasa yang mengancam kita. So yang bunyi guruh, bunyi kuat tu semua, itu sebenarnya bunyi tukul dia. Dia datang nak menyelamatkan kita. Hujan yang turun ni is darah daripada raksasa tu yang dewa kita ni dah bunuh tau. So bila ramai orang, beribu orang through a millennia wholeheartedly percaya kata-kata pawang benda semua ni kan, so dia jadi satu macam kolektif punya reality manipulation atau tak sengaja terguna magic lah, so to speak kan, untuk create Asgard and Tuhan-Tuhan Asgard ni. So sebab tu mereka ni magical beings. Mereka wujud di atas dasar kepercayaan marhin diorang terhadap diorang. Sebab tu kalau tengok macam Greek mythology pun apa semua kan, lagi macam marhin dia percaya pada Tuhan dia, lagi dia orang solid, lagi dia orang wujud, lagi dia orang dapat kuasa. Okay, so
it's the same thing. So Loki cakap depa ni dicipta because of persepsi manusia. So bila dalam Loki season 2 devotion, betul. Ayat dia is devotion. So dalam Loki season 2 bila dia tengok patung Balder, Thor dengan Odin tu, dia kata ni just human punya interpretation kan. Then dia click bagi aku. Human interpretation yang create Asgardians so is one of the macam important themes di dalam Agent of Asgard untuk later explain kenapa Loki boleh take advantage of that fact untuk jadi the god of stories. So because of all this evidence, aku tak rasa yang dia last minute dia fikir nak buat benda ni untuk nak macam just nak buat twist ke apa kan. Rasa since season 1 this was the plan all along. Seriously, kalau kau dah baca Agent of Asgard, kau tengok di season 1 banyak gila benda yang either they visually attribute pada scenes dalam Agents of Asgard, ataupun ada sebuah konsep yang dibincangkan oleh Agents of Asgard tu memang dia dibincangkan di dalam both seasons of Loki tau. Another big thing, Sylvie dengan trademark helm patah hari tu kan. Aku rasa as far as aku lah, aku tak baca semua Marvel comic, aku generally akan baca crossover event saja. Tapi setakat yang aku pernah baca, aku nampak tanduk patah perempuan yang tu memang just nampak dalam Agent of Asgard. Masa Loki start to shape shift jadi gender fluid antara lelaki perempuan dan semua. That tanduk patah kau just akan nampak lah Agent of Asgard. The same storyline di mana Loki jadi the god of stories, situ juga kau akan nampak tanduk patah. Cuma watak yang tanduk patah tu bukan Sylvie, but it's Loki juga yang gender fluid, ubah jantina on the spot kan. But you see another you can tell yang the creators, the showrunners of Loki ni, they definitely dah baca Agents of Asgard. So yeah, Loki God of Stories I think has always been the plan daripada season 1. Ni spekulasi aku. Okay guys, so dengan itu berakhirlah segmen tunggal kita malam ini. 30 minit je, show dah nak habis dah. Tapi don't worry, korang ada 30 soalan. So aku akan bacakan 30 soalan sekarang. But firstly, daripada 30 soalan tu, terima kasih kepada Kamarul Arifin untuk kau punya super chat. Thank you bro. Thank you bro. #Munif Live Matters. Yeah. Dan seterusnya terima kasih juga kepada Nabil Nizam. Thank you bro. Kau punya super chat RM23.50 for all time, always. Alright, seterusnya aku akan bacakan lagi 27 soalan. So aku akan bacakan terbalik, reverse time, daripada sekarang sehingga to the past. So kita mulakan dengan Nameless yang berkata, adakah Loki God Stories ni jadi sebagai alat MCU untuk reset universe dengan cerita MCU nak bawa balik watak Avengers lama? Ini adalah satu spekulasi yang tidak ada sumber ya. Ini daripada artikel variety.com hari Jumaat lepas, di mana mereka macam kencing Marvel Studios gila-gila babi, but it's nothing new. Diorang hanya rumuskan benda yang dah berlaku sejak Marvel Phase 4 sampai sekarang. So maybe dia ada kekosongan artikel kot. Betul, editor minta, kau dah apa-apa tak dalam inbox kau? Kau dah peram lama gila kan. So it's nothing new. Dan ini semua hanyalah spekulasi yang tiada sumber. So aku agak susah nak percaya walaupun datang daripada variety.com. So kau kena ingat, Eric Martin dah habis tulis skrip ni 6 bulan lepas, way before the article came out on Friday. So Loki jadi God Stories ni memang Eric Martin dah plan 6 bulan lepas. Has nothing to do with apa yang digembar-gemburkan oleh Variety bahawa dia nak bawa balik all Avengers actors. Apa pendapat kau ni? Dia kalau aku lah kan, benda ni is not impossible obviously. Dia boleh lah nampak kenapa God of Stories tu akan dijadikan sebagai mekanism untuk rewind balik, nak bawa balik Avengers dulu ke apa semua. Tapi kalau aku lah, kalau kau nak lagi gila, aku prefer untuk tengok dia orang buat apa yang God of Stories buat di dalam komik bila berkaitan dengan Secret Wars ni. So dia sama ke macam Loki dalam TV ni, which is dia boleh manipulate flow of time lah, so to speak kan. Dia boleh pergi belakang, boleh pergi ke depan dan sebagainya.
So si Loki dalam komik the god of stories dalam komik bila dia keluar daripada multiverse and dia tengok balik ke dalam timeline, tengok okay apa yang terjadi lepas ni, nampak dua-dua universe collide, superhero semua side bergaduh, lepas tu Dr. Doom curi power Beyonders, bunuh dia orang, and then pergi guna kuasa Beyonders tu, gabung semua benda jadi Battle World. Kat Battle World tu jadi dunia roja of all the universe yang still tinggal. Lepas tu kau ada tercala pakai Infinity Gauntlet lawan dengan Doom yang jadi God. Thanos kena bunuh dengan Doom macam tu je. Ada army of like ni lah apa Thor lah, Sheriff, Doctor Strange lah, ada Hulk yang jadi mutated lah, ada satu lebah ni penuh zombie pun semua. Bila Loki tengok semua ni, dia cakap I need a break. So dia guna power, dia fast forward, dia skip selepas Secret War sudah habis. Aku sempat tu memang badass gila, memang cool. Dia tengok Doom jadi God lah, ada army Thor lah, ada benda kata, you know what, aku dah tak kuasa nak deal dengan benda ni. Dia pergi langkah. So dalam komik Secret War kita baca tu, lawan. Lepas tu dia pun dah berjaya defeat God Doom. Lepas tu Mr. Fantastic, dia pula dapat kuasa Beyonder. Dia susun balik dengan anak dia yang memang Omega level mutant lah, Franklin. Dia pun susun balik multiverse, letak everything at the right place, dah restore. Universe Cosmos ke-7 dah mati, reset jadi Cosmos ke-8. Lepas tu dah jadi Cosmos ke-8 tu, baru Loki datang balik. Dah settle. Alright. Kalau dia buat macam tu lagi cool. Alright. So kita dah nampak canon dia di Marvel Comics, dia dah boleh buat macam tu. So untuk menjawab soalan kau, tak mustahil God of Stories boleh bawa balik OG Avengers. Alright, soalan seterusnya Scarlet Witch bertanya, untuk The Marvels nanti korang ada buat cover ataupun tidak? Sebab sekarang tengah musim boycott kan. Yes, aku boycott, aku tak nak bayar, tapi TGV belanja. So aku pergi tengok free. Hari Rabu nanti aku dengan Hadi akan ambil half day, dia akan pergi tengok dengan aku. Kemudian kita akan buat review. So hopefully our review should be up by hari Khamis, the earliest. Pasal aku ada second event lepas dekat TGV belanja tu, ada orang lain buat belanja. So hari Rabu nanti aku busy gila tengok The Marvels, lepas tu ada kena pergi lagi satu media event. So hopefully hari Khamis kita akan review The Marvels kerana kita dibelanja. So saya tak spend duit. Alright. Terima kasih TGV. Seterusnya Kari Azlan berkata, ada harapan tak nak ada cameo di finale ni? I think highly likely kita akan tengok He Who Remains ke Kang the Conqueror ke. Hopefully harapan kau Hadi cameo. Orang nak Thor. Aku tak tahu kenapa orang nak Thor. Macam kau faham tak, Chris Hemsworth nak kena bulk up balik untuk satu scene dia kata letih dia nak kena bulk up balik. So silakan. Aku cakap macam ni lah Khairi, mengenalkan sikap Marvel kebelakangan ni, kau jangan letak apa-apa harapan. In fact, kau assume the worst. Lepas tu kau akan jadi dua outcome. Sama ada kau diorang betul perform, kau akan pleasantly, happily surprise. And kalau diorang macam biasa buat palat, buat tai, kau akan aku dah agak. So that's the best way untuk enjoy benda ni. So macam aku banyak kali, wah, kau tahu lah aku kan, teori-teori aku kan. Dia macam, kena troll. Dia tak buat pun. Dia buat bodoh je. So padahal benda tu maybe patutnya boleh enjoy, tapi jadi meluat pula kan. So aku pun memang of course lah harap lah ada maybe nak tengok Hugh Jackman ke, Deadpool ke. Definitely wajib nak tengok more Kang semua kan. But No. Aku tak sanggup disakiti lagi. Aku just assume je the worst. Surprise me. Betul. Gila, kita tak berharap dan kalau tak ada pun kita tak kisah. Itulah. Seterusnya Ismail bertanya, tak ada tiket lebih ke? Unfortunately TGV bagi 2 tiket free je. So aku dengan Hadi akan pergi tengok. Aku bawa Hadi pasal dia adalah presiden Kelab Brilasa Malaysia. So untuk yang tu wajib akan dia marah aku pasal aku tak bawa dia kan. So alright. Seterusnya Aiman bertanya, dalam trailer ada yang belum tunjuk lagi. Aku rasa hanya satu babak di mana kita ada nampak si Ravonna dekat The Void berjumpa dengan Alioth. So I think we're going to see that in the finale nanti. Ya, tak tahulah. Maybe
nak charm Elayoff to her side pula ke, lawan dengan budak-budak TVA ni, macam tu lah. Seterusnya Farid Zabidi, aku ada kemusykilan, time sleeping is about who kan, tapi lepas TVA jadi spaghetti, kenapa the first person yang dia jumpa adalah Casey? Patutnya kalau ikut logik, benda pertama patut dia akan jumpa OB ke, jumpa Vita Timely ke. Pada pendapat aku, ni adalah kerana masa tu dia time sleep, dia tak boleh control lagi. In the last scene tu, baru dia macam, it's not about what, it's not about why, it's not about how, it's about who. So dia macam, dia baru dapat idea tu bila dia tengok semua orang jadi spaghetti. It's about who. That's why dia nak dia orang kembali. So that's why dia kembali kepada babak just before the spaghettification tu bermula. So adakah itu teori Brazil yang betul pada pendapat kau? Aku rasa okey lah, sebab memang yalah, dia memang explicitly establish yang dia tak boleh control lagi power tu kan. So dia bayang macam ni lah, maybe dia dah ada bonds, ikatan dengan dia orang ni, and in fact masa disruption tu jadi, dia punya temporal aura tu paling dekat dengan each other kan. So aku rasa these 5-6 orang ni memang dah connected tau. Tapi whether Loki can transport or sleep ke which timeline, sebab dia tak boleh control, so benda tu random lah. Dia cakap main Russian roulette lah. Dia cakap main roda impian lah. Kau tahu dekat roda tu ada semua kawan-kawan kau, B15, ada Casey, ada OB, ada ni. Memang kau semua dah connected, semua atas roda ni. Tapi sebab dia tak boleh control, so pusing-pusing tu, sekali landing ke Casey tu. So aku rasa itulah yang berlaku. Tapi sekarang since dia boleh control, memang lain cerita lah. Dan ya, aku lupa ada lagi satu scene daripada trailer di mana dia orang semua berkumpul dekat depan temporal room tu. Lepas tu dia guna mikrofon, dia cakap dekat somebody, tekan green button. So babak tu pun hopefully akan ada dalam finale nanti. Macam tu lah. And yes, ada orang merungut kenapa dalam trailer season 1 Loki ada lagi scene yang tak tunjuk di depan cermin, dia tengah lansi gila tu, you know, ataupun scene Loki pakai baju banduan TVA pun tak tunjuk. So aku rasa scene yang Loki tengah macam depan cermin tu is scene dia dengan Thor, and that became a deleted scene. So kalau kau beli the physical copy of Loki season 1 DVD, kau boleh tengok physical scene tu. The Thor punya scene tu semua tak animated fully dengan VFX pasal dia orang tak nak spend duit, but that's where the scene from the trailer came from. Dia lawan dengan Thor. Lah tu lagi satu guys, just yang ni pun untuk tolong korang jugalah temper kau punya expectation tu sikit. Sebab Marvel dari dulu lagi dah biasa pun kadang-kadang letak scene-scene yang tipu kan dalam trailer dia. Yang berlari dengan Hulk. Kalau Avengers tak ada hak pun sial. Sebab dia tak nak orang punya teori-teori itu mengena kan. So dia letak banyak benda yang misleading tau dalam teori tu sebenarnya. Macam aku faham macam dulu kita cut the trailer tu the way we cut sampai plot point tu jadi misleading. Tapi dalam Marvel ni dia letak benda yang memang tak ada. Kalau kau ingat masa aku tak ingat Iron Man berapa yang ada paper pots macam cium helmet tu, lepas tu dia terjun di kapal terbang tu, yang tu completely tak ada. Iron Man 3 ke? Aku rasa Iron Man 3 ke? Tak ingat. I think so. So jangan ambil stok sangat dalam trailer ni. Sebab sejarah Marvel dah menunjukkan benda yang tak ada pun dia boleh letak. So don't hold your breath. Aku tertipu dengan scene The Hulk berlari tu dengan Captain apa tak ada pun. So yang cium tu adalah Iron Man 2 ya. Iron Man 2. Tu lah dia. Soalan daripada Arma Haikal. Yes, aku rasa kita dah jawab ni tadi. Adakah Loki akan pulihkan timeline since dia terperangkap pada 2012 New York Avengers untuk bring the OG back? Anything is possible sekarang. Pasal sekarang nampaknya Kevin Feige dah datang balik dan dia nak cuci masalah-masalah TV series dan juga filem MCU Phase 6. Dia macam MCU Phase 4 dan 5 dah tak sempat selamatkan dah. Tapi dia boleh selamatkan Phase 6. So nampaklah macam tiba-tiba Echo jadi keluar satu hari lah, label baru Marvel Spotlight, alasan. Sebenarnya projek ni sampah pun. Tapi kita dah buat, kita dah spend duit, kita keluarkan semua satu hari lah. Lepas tu kita panggil benda baru Marvel Spotlight. Lepas tu kita tengok The Blade dah tukar sampai penulis 6 kali, pengarah 2 kali. So nampaklah Kevin Feige kembali nak cuci rumah. So MCU Phase 4 was shit. Phase 5 looks pretty shit. But hopefully everything will pay off.
And aku look forward pada Phase 7 sebenarnya, di mana kita akan nak ada X-Men dan maybe filem Fantastic Four yang kedua. Kita tak lewat apa lah. MCU Phase 4 kau kena pandemic lah, kau kena Kevin Feige busy lah, kau buat sampai 7 projek dalam satu tahun. So benda dah Taika lah. Kita let go. Phase 4, Phase 5 kita let go. Kita fokus Phase 6, Phase 7. Hopefully akan jadi zaman kegemilangan kembali. Alright, tapi yang Amar, aku nak tambah one thing pasal Amar punya ni is that aku rasa okay, walaupun Loki boleh travel along the time stream tu kan, tapi repairing pulihkan timeline tu aku rasa is beyond him. At least dalam MCU ni lah. So, aku rasa benda yang dia boleh buat is either patah balik sebelum disaster tu jadi, atau macam aku cakap dalam komik tu, dia pergi je gila babi forward, selepas disaster tu dah jadi multiverse baru, dia duduk situ. So dalam MCU nampak macam dia boleh travel lah, backwards or forwards, tapi aku tak rasa dia boleh undo the damage yang akan jadi to the sacred timeline, sebab benda tu definitely akan kena jadi untuk Secret Wars. So aku tak rasa anyone, at least a series Loki ni, boleh pulihkan the timeline. Benda ni akan jadi cuma where will you be when the timeline tu shatter tau. Kau akan selamat ke tak? Kau akan pergi belakang, kau akan pergi depan ke multiverse baru. But it is, bak kata Thanos, inevitable. Kemusnahan the multiverse tu akan jadi juga. Alright, seterusnya Zahir bertanya, time slip Loki ni hanya universe dia je kan? Dia still tak boleh travel multiverse kan? Betul tak? Aku rasa dalam episod kelima ni dia dah masuk branch timeline lah, dia dah masuk secret timeline lah, so dia dah boleh travel multiverse kan? Dia sebenarnya sebab dia something yang aku sebut masa kita punya bedah minggu lepas. Aku cakap pasal superposition loh. Superposition ni dia satu term dalam quantum physics di mana kau boleh berada dalam multiple state at once. So benda yang jadi kat Loki bila dia time slip ni bukan dia macam bola pingpong melambung sana sini tau. Tapi disebabkan dia masuk dalam portal, dia kena sepak masuk portal dengan Sylvie dulu tanpa protection tempad. So dia punya temporal aura tu dah scatter across setiap timeline tau. So basically ada Loki di setiap branch. Di seluruh multiverse tu ada Loki. Cumanya Loki tu akan jadi aktif dekat timeline yang mana tu at one time. Tapi dia sebab masa dia dah kena cari across the multiverse, dia ada everywhere at once. Cuma consciousness dia akan wujud at one timeline at a time. Itu yang kita tengok dalam series tu. Tapi untuk dipendekkan cerita, yes, dia boleh time slip into other universe sebab dia dah berada di semua universe, or at least dia punya temporal aura tu lah. Okay. So lebih kurang macam America Chavez lah. Macam America Chavez ni, macam America Chavez ni pula, dia bukan berada dalam superposition lah, tapi cuma sebab dia punya ability is dia boleh break barriers di antara timelines tu, antara multiverse tu. Dia boleh lompat pergi to other places lah, which is sebenarnya satu aktiviti yang kurang sihat agak, sebab theoretically benda tu lah akan sedikit menyumbang pada incursion tau. Bila kita rosakkan the boundaries between multiverses kan. Tak dengar. Kita ada soalan daripada Jetman yang bertanya, Loki time slip back before explosion tu, adakah Loki akan ada dua? Seorang yang sebelum explosion dan satu lagi yang selepas. I think that is his future. His future is to go back before the explosion. Pasal time is linear kan. So explosion tu berlaku, tapi dia tutup mata lepas tu dia balik ke sebelum explosion tu berlaku. I think is that dia kalau dia sebab one thing yang kita kena remember dengan this plot point is that kalau Loki time slip backwards dalam one of the branches atau di sacred timeline,
then kau akan ada duplicate Loki lah, sebagaimana bila dalam Endgame kan, bila time travel, macam Hulk ada jumpa Hulk, Captain ada jumpa Captain kan. Tapi macam yang berkata lah, sebab dalam TVA ni time dia moves differently tau. So aku rasa dia punya bila dia pergi backwards tu, dia tak jadi macam overlap macam mana lah. So until we get the truth pasal what is the TVA tu, kita takkan ada a definitive answer. Tapi kalau time travel dia doesn't work macam mana Endgame punya time travel work, is because dia cakap banyak kali dalam TVA tu dia punya PL masa dia lain. So tak terkejut walaupun dia travel backwards dia tak jumpa. Tapi apa yang Jackman cakap ni menarik, because Loki from episode 5 God of Stories could jump back to just before Loki at the beginning of episode 5 walks away. So it could be yang Loki dalam mikrofon tengah cakap dekat Loki lagi satu, tekan butang warna hijau tu, kau salah tekan. Yalah. So we might see two Lokis in the finale. It could be two Lokis, yeah. So nice one. Betul. Hopefully kita hanya ketahui Jumaat ni. Macam itulah. Alright, so I think we just open a big can of worms tentang Loki sekarang dah jadi boleh pergi multiverse. Sekarang soalan semua pasal multiverse ya. American Chavez lah plus. So, adakah babat The Watcher gaduh dengan Ultron tu pun dah kira macam kes American Chavez? I think so. Kira Ultron tu dah jadi macam God Ultron dan dia boleh pecah ke realiti lain. Tapi kenapa Infinity Stone dia boleh guna kat realiti lain? Itu aku tak boleh jawab. Aku ada soalan kat TikTok. Sila Profesor Munif, apa pendapat kau? Kenapa Ultron boleh guna Infinity Stone pecah ke realiti lain still boleh guna? Macam mana tu bang? Betul lah, sebab dia one thing yang interesting juga, sebab aku rasa depa pun dah admit kata yang dia kata Ultron so what if lah. So benda yang jadi yang what if tu is canon kan. So aku rasa dulu pernah macam ada debate ni jugalah. Aku rasa one of the confusions yang jadi tu is pasal maybe kenapa orang compare dengan this TVA lah kan. Aku rasa TVA kenapa the Infinity Stone so tak boleh function is because dia bukan dalam universe lain. Technically it's not in any universe pun, sebab dia di luar the multiverse kan. So sebab tu dia jadi tak boleh pakai. Tapi at the same time dalam what if aku rasa dia establish yang macam kalau dia boleh pakai in between different multiverses, Infinity Stone tu boleh dipakai. Cuma dalam TVA sebab dia bukan dalam any multiverse, so sebab tu dia tak boleh dipakai. Aku rasa dia jadi confusing pasal maybe in the comics yang set up the rules yang kalau dia dalam Infinity Stones in another universe dia tak boleh pakai kot. I'm not aku sure lah. The Darkseid aku rasa lawan dengan Thanos, lepas tu Darkseid ketawa dia, lempang dia. Kau bukan kat universe kau tak boleh guna Infinity Stones kau. So that is my reference point aku. Betul. But that also becomes the point of confusion lah. Sebab the rule yang kata Infinity Stones tak boleh pakai in a different universe datangnya dari komik. And kita tahu dalam MCU ni banyak benda dia memang tak ikut komik. Tapi the rule yang dia buat tu dalam the MCU is kalau kat TVA dia bukan in any multiverse. It's a space outside the multiverse. Sebab tu dia tak boleh dipakai Infinity Stones tu. So aku rasa what's happened is that orang jadi confused pasal dia ada the rules in the comics and dia ada the rules in the MCU punya shows. But whatever it is, aku macam tak faham kenapa korang tak just bagi coherent je between the comics and the show kan. Tak ada lah orang jadi pening kepala je ni. Itulah, ataupun dari projek ke projek. Macam What If dengan Loki, dua-dua projek Marvel TV. So kenapa penulis tak boleh duduk semeja, kau buat macam mana yang Infinity Stone ni boleh pakai aku buat boleh. Kita buat tak boleh. So macam mana sekarang? Tak, lepas tu at the same time here's the funny thing. Yang tu kau cakap between shows kan. Ni kalau aku nak play devil's advocate, tadi aku cakap maybe dia pakai within different universes tak ada hal. Ni dalam MCU bukan komik ignore komik kejap. Dalam MCU between different multiverse dia boleh pakai the stone, so just fine. Tak ada problem. Let's assume that. Dalam TVA saja di luar multiverse baru dia tak function. Okay, no problem.
Tapi kalau kau tengok dalam finale What If tu juga, kan Gamora pakai Infinity Crusher tu kan. Depa actually kata dia keluarkan balik teori tu. Dia tak boleh destroy the stones tu. Sebab stones tu datang not from dia punya universe. Sebab Infinity Crusher dia boleh destroy stones yang dalam universe dia. Tapi Ultron punya stone, the universe lain dia tak boleh destroy. So yang tu dia jadi rule macam dalam komik pula. So within the same show pun ada pening sikit situ. Aku rasa jawapan dia macam Nameless cakap, plot hole. What if episode tu plot hole. You know? Alright, seterusnya kita ada soalan daripada Dan4A yang bertanya, jadi Loki ni ada possibility tak untuk jadi macam Watcher, iaitu recruit another hero from another multiverse? Aku rasa ya. Pasal dia sekarang dah recruit TVA from multiple universe, branch timeline lah, secret timeline lah. What's stopping him from recruiting new Avengers from another timeline, from a branch timeline? Tak jadi masalah kan? TVA dengan Avengers lebih kurang sama, manusia juga kan, just from different timelines, different multiverse. Okay, so macam this is a popular punya speculation. You can see why. Tak mustahil lah kalau teori ni memang betul, yang dia akan assemble macam The Exile kalau komik, which is your multidimensional punya Avengers kan. Cumanya kalau teori ni betul, aku ada satu je harapan aku untuk bagi phase 4 tu jadi best kan. Aku nak tengok bila Loki, bila andai katalah plot ni betul, bila Loki pergi recruit tu, kau akan nampak rupanya ya Moon Knight, Eternals, lepas tu Shang-Chi, lepas tu whatever benda-benda phase 4 ni sebenarnya ada universe lain-lain. That would redeem phase 4. So baru macam what? So sebenarnya kita tengok kenapa macam tak connected, kenapa tak coherent, kenapa Wanda ni jadi gila, dia dah reconcile, kenapa Doctor Strange ni jadi bodoh lah Spider-Man, kenapa semua ni out of character, kenapa tak continue, kenapa benda besar Tiamat keluar daripada bumi tak ada siapa peduli semua. Bayangkan kalau in the end Loki recruit dia orang ni, dia orang punya di timeline lain-lain. That would be the biggest mindfuck, and that would make phase 4 bearable again. Tapi itulah, aku tak tahulah. Aku tak tahu dia nak buat macam tu ke tak. But it makes sense. It makes sense. Sekarang dah ada lesen. Stories bro. Dah ada lesen tak? Betul lah tu, kena set up Secret Wars pun senang. Sebab bayangkan kalau all this cerita-cerita bodoh dalam phase 4 ni is just canon satu universe, then you have a problem. Pasal bila nak start Secret Wars, kau nak establish pula universe lain-lain lah, tu baru nak recruit dia orang ni, baru nak campur dia orang ni, jadi big mess tau. So it's better phase 4 yang kau dah memang incoherent ni, tapi rupanya plot twist depa ialah multiverse lain-lain. Kau dapat padam that incoherence tu, and logistically kau tak payah nak set up one more time a multiversal punya characters tau. Use phase 4 as a big what if tau. Dia macam series what if, tapi phase 4 tu is what if on a big scale tau. That would redeem phase 4. Serious. Please bagi. Tolong. Masalahnya episod ke-6 dah tulis 6 bulan lepas bro. So lagi dah tak boleh tolong dah. It's locked in. It's ready film. Just tinggal nak tunjuk je. Alright, seterusnya Ismail bertanya, TVA bukan sebab dia punya safety dampener ke semua unsur magic kena lock? Sebab tu Infinity Stone tak function. Ismail, sila tonton shorts yang aku baru keluarkan pukul 8.30 tadi. Kita ada bincangkan ni minggu lepas dah. Aku dah buat jadi shorts dah, 57 saat je. Kau boleh dapat jawapan kau dalam YouTube shorts kita orang 8.30 malam tadi. Alright, kita kembali kepada 25 soalan lagi. Nadzru bertanya, Dr. Fikir juga tentang TVA MCU ni, kenapa entiti kosmik macam Celestial ke Living Tribunal ke tak campur tangan dengan tindakan He Who Remains yang mencipta Temporal Loom? Apa pendapat? Aku rasa pasal dia orang luar daripada any timeline. They are in a void on their own. So Celestial tak wujud in the void kan? Living Tribunal pun tak kisahkan void tu ke? Apa pendapat kau Munif? Dia okay, kalau kau nak faham lah pasal lebih mendalam pasal sikap makhluk-makhluk yang cosmic entity ni,
kau boleh baca, what's that saga yang dia orang berperang, The Eternity Wars ke apa benda, is that it? Eternity War I or think something itu kan. yeah. So tak silap aku baca yang Eternity War, if aku salah tolong correct aku tapi memory aku a bit blurry. Tapi basically okay, kita bercerita sikit multiverse ni dalam Marvel Comics, keseluruhan multiverse keseluruhan alam ni dipanggil kosmos. Okay, so dalam sejarah Marvel Comic ni kita dah ada 8 version kosmos ni. Yang latest on komik sekarang is kosmos ke-8. Yang kosmos ke-7 dah musnah sebab event Secret Wars. Yang kosmos ke-6 pun dah musnah sebab dari situ datangnya Galactus lah. Sebab dia kosmos ke-6 tu musnah yang melahirkan kosmos ke-7 yang segala komik kita baca selama ni dalam kosmos ke-7. Lepas Secret Wars is kosmos ke-8 now. So since kita kosmos ke-8, what does that mean? It means keseluruhan alam ni dah completely musnah sebanyak 7 kali dah. 7 kali musnah. And rata-rata the cosmic entity memang tak buat apa. Sebab dia macam The Watcher juga to a certain extent. Dia tak boleh tak akan dan tak mau interfere with these things. Pasal kalau kau cakap saya kemusnahan multiverse meaning kemusnahan seluruh kosmos it's a natural thing. Dia in fact kosmos ke 3, 4, 5 and 6 mati secara natural. So 3, 4, 5, 6 kosmos tu mati secara natural. The cosmic beings tak buat apa pun. In fact yang kosmos ke-7 ni mati secara tak natural pun yang dia pun tak buat apa juga. So they generally tak terlibat. The one time yang nampak seluruh cosmic entity ni terlibat is masa dia lawan dengan the first firmament. The first firmament ni is kosmos pertama. So masa kosmos pertama ni mati, yang jadi kosmos kedua, yang kosmos pertama ni dia jadi take shape. Bayangkan seluruh multiverse tu jadi personified into satu makhluk. So dia pula dia nak bunuh the other kosmos yang selepas sebab dia tak puas hati, dia kena ganti. So bila kau cakap saya yang cosmic beings macam contoh eternity kan. Eternity is the orang kata embodiment of the whole cosmos. Okay, katalah kau seluruh multiverse itulah eternity sebenarnya. Eternity tu diperbuat daripada seluruh multiverse ni. So walaupun basically kerosakan tu jadi is pada badan dia, pada kudrat dia, tapi dia memang dia dengan living tribunal, Lord Chaos, Master Order lah apa benda semua ni, dia orang akan tak interfere sebab what? Kau cakap seluruh multiverse akan musnah? Yes, that is the natural order of things. Kalau multiverse musnah, mereka tak heran sebab dia kan jadilah kosmos ke-9, kosmos ke-10 and so on, sebab kematian multiverse is benda yang natural bagi dia orang. In fact dah jadi 7 kali dah pun. This is why dia orang tak interfere. Maybe pasal pada dia orang benda ni macam semut, gadungan semut kot. So dia orang macam tak kisah apa kan. Itu lah lebih kurang lah. Alright, 24 soalan lagi. Soalan seterusnya daripada Ismail yang bertanya, soalan yang kartun X-Men 97 tu tak keluar lagi ke? Ya, ini daripada sejak Bob Iger balik lah. Dia kata kurangkan siri TV setiap tahun, jangan rugi duit. So pasal Bob Iger kata macam tu, maka siri yang patut keluar tahun ni ditolak jadi 2025 ke 2024, something like that lah. So I think X-Men is coming out 2024, Spider-Man akan keluar 2025. Sedangkan semua patut keluar tahun ni. Dengan Echo lah, dengan X-Men lah, dengan Spider-Man lah, dengan Iger marah. So semua kena tolak. Semua kena Masalah ini yang orang nak tengok. Itu masalah dia patut macam She-Hulk tu letak 2030, tak apa. Orang nak tengok yang ni. Seterusnya, panelis tak bedah ke trailer Echo Maya Lopez? Aku tak berminat dengan Marvel Spotlight. Nampak sangat diorang pun tak berminat dengan produk ni. Diorang keluarkan semua satu hari je. So tak nak review. tak hype langsung. Tak nak react pun. Maybe kalau kita react pun tak ada emosi macam baguslah.
Macam tu juga. Itu reaksi kita. Alright. Seterusnya, betul ke Kang kena recast? Ini sekadar spekulasi oleh artikel Variety.com hari Jumaat lepas. Ini adalah satu safety sekiranya Jonathan Majors kalah dia punya court trial bulan November ni dan dia dipenjarakan. Maka plan diorang adalah nak tukar Kang dengan Dr. Doom. Pada aku, kau recast je lah. Dah nama variant. Dah nama variant. Bodoh betul. Kau nak gitu kat Dr. Doom apa? Kita tak jumpa lagi Dr. Doom. Fantasy 4 tu maybe dia ada cameo kejap je. Lepas tu daripada tu terus jadi orang jahat dalam The Kang Dynasty. Kau nak tukar nama jadi The Doom Dynasty. What the fuck? Kau recast je lah Jonathan Majors. Ada banyak pelakon kulit hitam. Marvel tak kenal ke pelakon kulit hitam kat Hollywood tu? Banyak. Ramai. So tolonglah, janganlah tukar. Kita recast je. Janganlah jadi Doom Dynasty. Aku nak The Kang Dynasty. Dia ambil ni muscular, big, charismatic black guy. Ambil si Yahya Dumatin tu. Settle. Muhammad tu lagi boleh berlakon daripada Jonathan Majors. Settle. Awesome. Anak apa tu? Muhammad Washington pun boleh juga. Anak Denzel pun okey juga. Tapi lakonan dia tak se-awesome Yahya Dumatin. Betul. Yes. Lepas aku tengok cerita yang kita pun tengok The Creator. Yes, The Masa Creator. Lepas tengok Creator, tengok alamak, aku mula ingat Mamat ni macam boleh jadi Kang. Saya tengok macam tak boleh. Baik Yahya Dumatin lah. Hopefully Yahya Dumatin akan recast. Sekiranya Jonathan Majors masuk jail bulan. Alright, soalan ke-22 kepada Nick dan Munif, ada teori tak kenapa Loki tak dispaghettikan macam pasal dia dah jadi God of Story? Pasal dia dah boleh time sleep sebab tu dia tak kena spaghetti macam orang lain. Tapi rasa macam penulis saja. Alamak, aku dah tersuka. Kira aku bagi dia kuasa baru ni. Yay. Rasa macam tu lah. But hopefully episod hari Jumaat ni akan bagi kita lagi confident. Memang dia dah plan dari season 1. Alright. Fadil bertanya, adakah He Who Remains akan hidup semula dengan Loki time sleep tak membunuh He Who Remains? Wow. Maybe dalam finale? Apa pendapat kau? That he time sleep back to ending of season 1 untuk stop Sylvie. Jangan bunuh dia, boleh tak? Kita dah ada banyak masalah ni. Itulah cakap, this is the problem pasal kenapa aku tak suka cerita loop ni. Sebab macam mana satu teori aku yang aku bagi sebedah yang last. So aku harap sangat yang cerita ni sebenarnya linear tau. Dia linear, is just the death of the multiverse. So it's something yang jadi banyak kali, tapi progression dia linear. Sebab kalau dia buat loop, dia aku tak faham what's the point. Kau faham tak maksud aku? Sebab dia dah establish, dia make sure jadi secret timeline. Sebab dia tak nak jadi multiverse. So kalau kau bunuh dia jadi multiverse, which is something yang dia tak nak. Tapi then kalau kau pergi balik and then sebab nak buat pilihan lain, kau tak bunuh dia, okay, dia tak jadi multiverse, then He Who Remains menang, dia pun dapat apa yang dia nak kan. So macam where's this going? Dia macam dia tak nak jadi multiverse, tapi kau pergi balik masa dia, kau setuju ni halang dia and tak jadi multiverse. But then there is a Kang yang control all of time and kau jadi puppet. So, which then maybe eventually kau rasa kena bunuh lah Mamat ni. Tapi bila nak jadi boneka dia dalam masa kan. So aku sangat tak, so dia kalau macam cerita yang one shot movie, sebenarnya loop macam mindfuck kan, then it's okay sebab dia tak ada fasa 5, 6, 7 sampai 2028. They just contain in one story. Time loop, mind blown, habis jadi macam cerita predestination, orang sembang pasal movie tu sampai sekarang jadi legend kan. Okay, but this is not that type of show. It shouldn't be that type of show. Sebab banyak lagi benda nak cerita. So if you loop, aku tak faham, then what was the point? It makes like He Who Remains look stupid and it makes our heroes look stupid. So macam, then kenapa kau nak jadi multiverse ke? Kau nak kekal jadi linear? Kau nak hidup ke? Kau nak mati? Bila jadi multiverse is tak elok untuk Kang ke? Tak elok untuk kita. Bila jadi single universe baik untuk Kang ke? Tak baik untuk kita ke?
You see the problem bloody loop? Dia jadi tak ada point tau. So aku harap janganlah buat benda macam ni. You can play with time, tell a good story with time despite being dia linear. Biarlah the only thing yang berputar-putar macam Ouroboros ni is time dalam TVA and the recycle of life and death of the multiverse. Jangan pasal those characters. Jangan He Who Remains duduk ulang-ulang. Dia jadi pointless and macam it makes him look stupid tau. So macam if the goal was for you to not be killed in the first place, then don't be killed in the first place. Why do you have to die jadi multiverse patah balik ni macam plan cuba ni, aku plan. so macam then why so macam kalau the point was untuk tak bunuh He Who Remains, then why do we have the whole season 1 and season 2? Dia jadi pointless. So dia awal jangan bunuh dia lah. Itu membawa kepada soalan seterusnya oleh Scholar Wish, kenapa Loki dipilih oleh He Who Remains? Kenapa tak jadi dekat karakter lain yang lebih powerful, lebih jahat? Kenapa Loki? I think pasal He Who Remains tahu yang Loki dan Sylvie ni ialah a force of creation and destruction. Maksudnya Sylvie akan sentiasa bunuh He Who Remains, Loki akan sentiasa nak hidupkan balik TVA pasal dia lonely, dia nak kawan. So macam I plan this all, you are just following my plan. So sekiranya ni adalah loop, aku rasa that's why force of creation, force of destruction, yin dengan yang eternally akan melalui the same shit. So dia macam dua-dua ni aku boleh guna lah. So itu teori aku lah. Dia yang pada pendapat aku pula untuk kau punya soalan ni, again aku akan refer tu macam tu case studies lah, case studies. So case study kita boleh tengok lah MCU is, ingat tak masa Endgame yang Doctor Strange dia guna time stone, dia tengok semua probabilities untuk menang dalam banyak-banyak ribu-riban probabilities tu, dia pemenang macam satu je macam tu. So untuk that one probability tu, that one chance tu menjadi kenyataan, certain things and certain people kena do certain things tanpa gangguan. So aku rasa dia sebenarnya kenapa Loki, it could be pun pasal kebetulan tau. That He Who Remains tu maybe dah tengok throughout the multiverse, whatever is dia punya plan, kita tak tahu lagi sekarang, tapi maybe dia dah tengok, okay, dalam semua multiverse ni, the one where aku biar dua Loki datang jumpa aku is the one path yang plan aku akan jadi. So sebab tu maybe dalam in the grand scheme of the multiverse, so maybe ada yang tengok, ada yang Tony Stark sampai ke dia, maybe ada yang The Hulk sampai ke dia, maybe ada satu yang The Watcher datang ke Citadel dia, tapi semua tu akan lead to tak menjadi tau, whatever dia punya plan tau. Tapi tengok kalau bukan satu, dua Loki yang datang ke tempat aku, this outcome ni dia akan dapat hasil yang aku nak. So aku rasa sebab tu dia membenarkan this path untuk terjadi daripada those billion other path. Again, kita boleh tengok macam Endgame lah. Endgame Dr. Strange nampak banyak kebarangkalian, tapi okay, kebarangkalian dia nak aku bagi time stone, kita semua jadi debu, dia pergi hidup balik sebab Ant-Man, Tony Stark korban diri dia. That is the only path yang mana kita akan menang. So sebab tu Dr. Strange, orang fikir kenapa dia bunuh diri dia, kenapa dia give up, sebab dia kena buat benda tu sebab dia akan jadi domino effect untuk plan dia jadi, path tu dah set. Sebab tu aku rasa kenapa these two Lokis, pasal if it's Iron Man siapa orang lain ke, dia takkan jadi apa yang He Who Remains nak. Tu speculation aku. Betul. Tapi aku juga setuju dengan apa yang Wan Suhani cakap, bahawa kalau semua ni adalah loop, maksudnya tak ada free will. Maksudnya Loki dan Sylvie sentiasa akan buat season 1, season 2 dan loop balik, season 1, season 2 dan loop balik. They are forced to do it continually. Yeah. Betul. Sebab tu again kenapa aku tak suka kalau dia ambil jalan time loop ni. Pasal apa? Sebab kalau kau sudah tak ada free will, then everything is a loop. So kenapa He Who Remains pening kepala nak buat plan-plan ni? Dia tu kata dia buat, dia nampak bodoh. Kalau it's destiny, tu macam biarlah je, duduklah, tak payah buat apa. If your plan is meant to happen, dia akan happen. Lepas tu the other worst thing pasal this destiny time loop ni is apa? Then literally everything is pointless.
everything is pointless. Sebab kau macam, bila hero-hero kau akan definitely buat benda yang dia patut buat, then what's the point? Where's the heroism? Sebab tak kisahlah dia fucked up ke, kalau dia buat sesuatu yang heroik ke, it doesn't mean anything. Sebab destiny dah kata dia kan buat macam tu. So dia cheapens everything bagi aku. So dia boleh work tapi in a contained story. Sebab story ni panjang cerita lagi. So kalau dia loop, and yang aku paling takut dia akan buat apa tau, dia akan buat sebenarnya loop, tapi kali ni for no reason aku akan buat pilihan yang lain. Then that's bullshit lah. Kan, sebab tu cakap then that's bullshit. So macam, then why were you stupidly being a slave to destiny sebelum ni? Kalau kau boleh buat so many things different. Dia tak insaf lagi sebelum ni. Dah ada 8 kali ke apa, 100 kali ke. Loki yang ni yang insaf pun. Tak ada macam contoh, okay, tengok yang Loki pergi prune diri dia tu kan. Gila mind blown lah. Dia sebenarnya dia prune diri dia kan. So macam, if you are not a slave to destiny, if kau tak nak, okay, benda yang kau tengah lalui sekarang is bullshit, tak ideal. Betul tak? Why would you prune yourself untuk menuju ke keadaan yang tak ideal tu? So, fine, you are a slave to destiny. Because kau definitely kena buat. Kalau tak, benda yang aku dah lalui, yang aku maybe akan menuju ke solution ni takkan menjadi. So, aku kena prune diriku. You're a slave to destiny. Okay. Then, kau tak boleh lah buat pilihan lain the next time a decision thing happens. Dia jadi tak consistent lah. How come one time you were a slave to destiny, then another time kau ada free will pula to break away from that cycle. So aku akan susah nak telan benda tu if that's the direction they're going. Sebab tu aku prefer kalau cerita tu sebenarnya linear. The destruction of multiverse, pergi patah balik, time travel backward sikit je tak apa, tapi macam janganlah buat jadi loop. It's so messy untuk buat the loop if you are not a self-contained story. Macam kalau kau ingat ada satu cerita horror ni dulu, tajuk Triangle, one of the best punya mindfuck punya stories aku pernah tengok. Cerita dia loop, aku tak ada masalah. So, there's just a content, so dia habis macam tu, kau macam what the F. Sama macam bila aku tengok Predestination, macam what the F, semua orang watak kita tengok tu adalah dia, what the hell. So, tapi macam one shot habis kan. So yang ni, sebab kita tahu kalau MCU, kau kena bergerak lurus, kau kena pergi to the next movie, next series, next saga, next plot, next phase. So why are you doing a loop? Mula-mula semua 2 season, semua orang tak boleh lari pada loop. Tiba-tiba sebab shit, kita kena habiskan series ni. Aku break away from the loop. Aku tiba-tiba boleh buat pilihan berbeza. Tada. No. No. Okay, aku rasa hari Jumaat ni akan menjawab semua benda lah. Aku betul ke, Munif betul ke, loop ke bukan loop, free will atau determinism, kita tengok macam mana. So aku maybe akan macam wow, tapi Munif macam macam tu lah kan. Okay, so Afiq Fitri cakap aku salah kata, bukan Gundam, kena cakap Gundam bukan Gundam. Okay lah. Okay, Gundam guys. Gundam bukan Gundam Okay. Seterusnya, terima kasih Daniel Kim untuk super sticker RM4.90. Thank you. Alright, seterusnya kita ada 19 lagi soalan. Ismail bertanya, mungkinkah kita akan dapat ending yang shit untuk Loki meneruskan legacy siri MCU yang shit dalam phase 5 ni? I fear that might be. Pasal dalam artikel Variety tu pun dia cakap, saya dah tengok finale Loki, and apa yang diorang buat tu diorang dah tak boleh tukar. Kalau Jonathan Majors masuk jail pun diorang dah tak boleh tukar. So I hope it's not shit. I hope it's gonna be awesome dan buat kita tak sabar untuk The Kang Dynasty nanti. Dia macam cakap expect it to be shit. Expect it to be shit. Lepas tu kau kan, kalau dia jadi mediocre pun, kau kan kau kan pleasantly surprised. Kau expect dia to be shit. So kau dia bilang shit, kau macam I thought so. Tapi kau bayangkan kau expect dia to be shit. Dia buat benda tu,
80%, 75% bagus. Aku dah cakap, wah. So expect it to be shit. Kau kan lagi bahagia. Okay, how shit it can be tiba-tiba Shihab dengan Kevin datang. Oh, cok. Ni cerita apa ni? Cerita loop apa ni? Kevin, sila tukar cerita ni. Lepas tu, diorang all live happily ever after. That is how shit it can be. Tapi kalau awesome, tiba-tiba Deadpool datang. Guys, korang ni apa hal? Apa pasal loop ni? Meh, aku tolong. Aku kill the whole of the MCU. Habis cerita. Aku rasa yang tu semua orang macam main blur. Saya tak tahu lah, Kevin dengan Shihab ataupun Deadpool akan datang dalam next episode. Aku tak tahu. Alright, so seterusnya Tem4A bertanya, by the way, para panelis ada layan tak teori emergency awesome? Masa aku mula-mula start back in 2018, 2019, memang aku banyak tengok emergency awesome. Tapi bila aku dah jumpa content creator yang lagi awesome macam New Rockstars, macam Screen Crush, macam Heavy Spoilers, aku dah tak tonton dah emergency awesome. Emergency awesome ni maybe grade lagi bawah daripada, pada pendapat aku lah, daripada Heavy Spoilers, New Rockstars dan juga Screen Crush. But more power for you kalau kau layan emergency awesome. Alright, seterusnya, adakah Mobius, OB, P15 dan Casey ni mati dalam timeline mereka? I think they also exist on the secret timeline. Tapi yang versi kerja dekat TVA is from the branch timeline. Pasal kan itu telah reveal oleh He Who Remains, yang semua orang kerja kat TVA itu adalah variants. That's why hidup diorang tak penting. They were meant to die anyway. So diorang jadi askar He Who Remains pasal they were supposed to be deleted. Kan? Tapi aku faham lah soalan Muhammad Nazim ni. Sebab kalau kau tengok yang manga Gantz kan, dan diorang ni kena, ada alien ni paksa diorang main this death games untuk pihak diorang. Dia akan buat copies of orang yang dah mati tau. Orang tu dah mati dia akan buat backup copy of orang tu. Lepas tu orang tu yang dia akan pakai untuk join dia punya games lah. So memang ada konsep-konsep yang macam tu, dah mati baru kau di copy ke apa kan. Tapi aku rasa untuk Loki ni, dia number one macam ni, aku tak nampak a reason someone yang all powerful macam Kang untuk dia sabar tunggu kau mati dulu baru copy kau punya consciousness ke apa tau. Aku rasa bila-bila dia nak kau, dia plup petik kau keluar daripada kau punya branch universe, mind wipe kau pun tak complain tau. So because of that reason, aku rasa dia tak tunggu these guys mati dulu baru dia bring them to the TVA. Aku rasa dia just memang colek dia orang ni and just mind wipe dia orang. Seems lagi senang daripada nak tunggu dia orang bertemu ajal dia orang. Tu pendapat aku lah. Yes. Alright, soalan seterusnya adalah daripada Zarif Yusri Channel yang bertanya, macam mana Marvel nak kaitkan street level superhero dengan Kang nanti dalam Kang Dynasty? Korang ada idea tak? Sebab macam awkward gila babi kot. Kau kena ingat, Kang ada banyak variant. Dia ada variant bodoh yang naik helikopter tahun 70-an. Dia ada variant bodoh yang curi lemonade tak nak bayar. So aku rasa yang street level superhero ni akan berlawan dengan Kang the lemonade stealer. Yang tu kita akan tengok dalam Kang Dynasty nanti. Dia akan pergi pukul Kang 70-an tu. Okay, apa pendapat kau? yang pasal ni again aku tahu akulah yang duk berteori lebih tu akan mengecewakan diri aku sendiri. Tapi aku terfikir juga pasal iyalah macam mana nak lawan this multi-dimensional punya invader ni. Lepas tu kau ada orang macam Kate Bishop, awet remaja pakai panah. Macam mana nak lawan dia orang ni kan. So dia simple je. Kau just kena tengok balik Kang Dynasty in the comics. Sebab kalau kau tengok Kang Dynasty dalam comics, yes, Kang the Conqueror datang nak take over bumi. As powerful as he is, memang he's just one man. So untuk buat satu penaklukan yang mutlak, apa yang dia buat is that dia broadcast kat seluruh dunia. Dia kata, hoi semua super villains ke apa ke tak kisahlah. Korang tolong aku jajah bumi ni, take out these heroes ke negara, benua mana-mana korang berada. Aku akan split tanah-tanah jajahan ni dengan korang, kau akan jadi aku punya general. So bila Kang buat offer macam tu, dia yang interesting sebab
sebab kalau kau tengok balik dalam sejarah MCU ni, kita sebenarnya ada banyak faction orang jahat tau. So kita boleh replicate balik apa yang kita tengok dalam komik Kang Dynasty tu, which is yang aku paling ingat definitely Atuma punya Atlanteans. Dia orang follow dia. Dia okay, kita Atlantis semua kita akan tolong settlekan jajah untuk Kang. So kau banyak orang-orang jahat yang kita traditionally dah lawan sebelum ni, depa band together buat depa punya puak untuk itulah on the street level. Jadi macam your punya infantry lah, on the ground troops. Villain-villain yang kau dah tengok selama ni, dia orang pergi bernaung bawah Kang punya banner. Sebab dia orang, yang satu takut dengan Kang, second kau tolong, kita dapat jadi dia punya general, dapat tanah jajahan. So why not kan? So aku rasa kalau they stay true to the comics, Kang akan datang, dia akan hasut the villains yang kita dah tengok selama ni, puak-puak villain ni, akan tolong dia jajah bumi. That's when not only your street heroes, tapi the Thunderbolts pun akan join sekali untuk lawan on the infantry tau, on the ground side tau. Dari situ kau nampak Thunderbolts ada function, and maybe they can lead the street Avengers ni untuk tu lah tackle the invasion yang tengah jadi on the ground side. Tapi yang dengan Kang, situlah yang segala gods and cosmic beings and hal itu dia orang duk bergasak kat atas dia punya ship tu, kat atas tu. So yang kat ground ni is the villains lawan the street guys. Macam tu harapan aku lah, pasal that's what we saw in the comics. So kan, make sense lah. Street level, gaduh dengan street level cukup lah. Kau lawan je lah The Hood, kau tak payah lawan Kang. Kalau lawan The Hood cukup lah. Tu pun dah cukup. Kau dah berpeluh dah nak kalahkan The Hood bro. Baru something jalankan tu. Alright, seterusnya Afiq Keju bertanya, masih question mark, macam mana hanya Loki seorang watak yang boleh jadi ataupun absorb kuasa time sleep ni, atau ianya sumpahan, ataupun he who remains nak Loki memerintah TV yang baru, at least ada kuasa atau sumpahan. So far it looks like Deus Ex Machina ataupun lazy writing, tapi semoga episod ke-6 ni boleh menjawab secara konklusif. Kalau tidak memang plot hole lah, memang lazy writing lah. Macam tiba betul. dia ada kuasa story. Sebab itulah macam again, kalau aku we look back at what we know tau. Dari sini kau boleh identify dua benda. Number one, what makes Loki special, and number two, bila the time slipping jadi tau. So aku rasa these are the clues tau. So first kali kalau nak kata what makes Loki special, kita nampak he was the only guy yang time travel pasal Sylvie terajang dia masuk portal dalam the end of season 1. Dia seorang je yang time travel without a time pad. So kita boleh assume that must have mengoyakkan dia punya temporal aura all over the place. Sebab even Kang pun time travel with a time pad. So Loki yang just masuk portal tu tanpa sebarang bantuan missionary ke apa. So what would that have done kepada dia punya body? That's one thing. The second cue pula, macam the time sleep so far kita tengok dah jadi 2 kali, and dia jadi tiap kali some big thing happen to the multiverse. Yang the first time kita nampak dia time sleep is because the sacred timeline tu merkah, dia start pecah into the multiverse, start tu dia time sleep. The second time yang kita boleh tengok ni is dia time sleep bila the multiverse tu pula meledak terus. So why is it bila ada some major shake up jadi to the multiverse is when dia akan time sleep? Yang tu satu, and he's definitely the only one yang time travel without a time pad. So benda tu pun mungkin. So maybe in the final episode lah akan betul-betul make it clear, sebab final episode akan tunjuk dia should be fully master this power, and with that maybe kita akan nampak why dia dapat this power in the first place lah. Yes, macam Fi katakan, hoping for a huge bombshell dalam finale untuk buatkan finale kali ni escalate lebih dari finale season 1. Hopefully yang tak tahu. Alright, so kita ada 14 soalan lagi. Fila bertanya, just nak tanya, kerana curious, kenapa branch timeline kena reset? Kenapa Loki kena start cari balik semua member dia? Macam yang diteorikan oleh Munif minggu lepas, branch timeline ni memang normal. Semester yang ada multiverse ni normal. He who remains yang buat jadi abnormal, jadi artificial bila dia patahkan semua timeline untuk jadi sacred timeline.
supaya dia Satu seorang je ikat buta. jadi satu. Yes. So Dia dah lah patah kan. Dia pergi kat the universe or cosmos. Aku guna term cosmos tadi. Cosmos dalam keadaan natural dia is memang multiverse. So Kang yang pandai-pandai potong, ikat semua. So lama-lama dia limit pak. yang pandai. He who remains. So lama-lama dia pak, dia snap lah jadinya. So this damage ni aku rasa is caused by he who remains himself sebab dia manipulate the natural form of the multiverse. Dan jawapan untuk soalan kedua kau, kenapa Loki kena start cari balik semua member dia? Pasal dia lonely. Dia nak kawan. Sedih sia. Dia nak kawan. Itu je. Dia rela curi dia orang balik semua daripada semua live dia orang pasal dia nak kawan. Alright. So Denver bertanya, kalau ada season 3, adakah lambat lagi kita nak tengok Battle World? I think kita akan tengok Battle World dalam Secret Wars, Avengers Secret Wars. So by hook or by crook, Battle World will be there. So it won't be in Loki, it should be in Avengers Secret Wars. Alright, seterusnya Scarlet Witch bertanya, kenapa dia nak tunjuk setiap TV member punya secret timeline? Kenapa dia tak tunjuk? Baru nak tengok macam mana dia orang kena recruit dia. I think they were recruited from the branch timelines yang Loki pergi tu. They not from the secret timeline because they are variants. That's why he who remains tak kisah ambil variant, pasal variant was meant to die dalam dia punya artificial world. Alright, aku rasa macam dia punya modus operandi dia, aku rasa macam mana, sebab we know he who remains potong the branches and we know the branches are consistently bercambah tau. So sebab tu dia kena selalu maintain. Aku rasa one of the days tu dia rasa macam shit lah, aku seorang je buat benda ni kan senang kau dah ramai-ramai tolong maintain this unruly punya branches. So tengok sebelum aku ledakkan kau punya timeline ni, 1, 2 kau ikut aku balik, aku main white bro. So aku rasa dia recruit orang upon dia destroy orang tu punya branch. Aku rasa dia paling convenient macam tu lah. Seterusnya Zahir bertanya, kenapa Ouroboros cakap geng-geng Loki ni ada aura untuk time slipping? Tak, dia kata yang together they form a memory of sebelum diorang meletup. So that's why Loki kena cari semua supaya they have a Google Maps untuk find balik the point of time di mana sebelum TV meletup. So that's why dia punya collective aura of that time is what they need to find the Google Maps supaya boleh pergi balik ke sana. Dia more specifically dia cakap pasal, dia sebut pasal that tu lah, macam Nick cakap lah, dia cakap pasal the temporal aura. Sebab kalau kau dia setiap orang akan ada this aura keliling dia, which is macam dia punya cap jari lah, dia punya signature, tapi yang related to time. Sebab we are living macam orang, kalau orang duduk dalam sungai, dia kan ada lah dia punya echo kan. Kalau kita duduk dalam sungai, kita akan ada gelombang tu, ombak tu. So kalau kita duduk dalam time stream, kita pun akan ada kita punya time aura, aka temporal aura. So sebab these guys berada outside of time when the multiverse kena reset, so boleh jadi walaupun mereka pun dah reset dalam timeline dalam multiverse baru ni, tapi cap jari dia orang tu, dia punya time punya stamp, temporal aura tu still ada residue from the previous punya cosmos, the previous multiverse. So sebab tu kalau kita kumpul balik semua orang yang ada di aura from the multiverse yang dah tak wujud tu, maybe kita boleh gunakan tu as a GPS untuk pergi balik, slip balik to that universe yang patutnya dah tak wujud. Kita pergi balik sebab kita ada a sample of that time yang dah no longer wujud. Alright, soalan ke-9 adalah daripada Azri Nazir yang bertanya, boleh jadi ke sebenarnya He Who Remains ni yang akan curi tahta Loki dekat TVA selepas Loki dah rebuild everything? Maybe, tapi pada aku He Who Remains kan dah mati, Victor Timely dah mati, Kang dah mati. So macam kalau kau nak ganti dengan pelakon lain, this is the best time. So itu pendapat aku je lah. Pendapat kamu dia? Inilah itu sebabnya
kenapa aku tak suka kalau dalam cerita yang patut continuous ni kita nak ikat dia dalam loop. Sebab dia macam kata dia akan buat Loki and dia akan buat He Remains nampak bodoh. Sebab what was the point of all this kan? Katalah kalau dia ambil balik tahta TVA daripada Loki, and then for what? Just so eventually dia akan kena bunuh balik dengan Sylvie. And for that, untuk jadi balik, Loki akan buat TVA balik. Just so that Sylvie akan bunuh dia lagi sekali lepas dia ambil tahta daripada Loki. Just so that Loki akan datang bina TVA balik. Nampak tak? Dia macam, it's a continuous movie. Kau tak boleh lah buat loop. Sebab kalau kau buat loop, and kau kena semua benda, aku kena prune diri aku sebiji. Benda dah jadi, aku kena buat balik. Tiada pilihan. Tiba-tiba kau nak last kali ni aku akan buat pilihan lain. Conveniently. Then macam tak aci lah macam tu. You set the rules. You set the rules. Kalau you boleh pecah the rules at any time you want, dia jadi meaningless. So, janganlah buat benda loop ni. Aku tak suka. Aku rasa dia akan undermine something. Dia akan undermine something yang depa dah set up throughout 2 seasons. Hands down. Kalau finale hari Jumaat ni ada loop, aku akan belanja Munif makan spaghetti. Alright, seterusnya persoalan dari saya, adakah ending Loki hari Jumaat ni Loki akan bertemu dengan Thor? I don't think so. Aku tak rasa Chris Hemsworth akan dipaksa pergi gym semata-mata untuk 5 minit dia cameo, nanti dia macam parah bro. Aku tak nak pergi gym dah semata-mata. So I don't think it's coming. Aku personally tak nak tengok dia jumpa Thor. So aku personally dah tak nak tengok Thor sebab dia kena bawa watak love bangang yang tak wujud dalam komik tu, yang pandai-pandai Taika pergi buat. Lepas tu dia just akan buat aku sakit hati je. Kalau dia nak buat Loki jadi God Stories kan, ni siapa ni? Aku tak kenal. Fuck off. Padahal dia relax. Fuck off love. Dia kalau aku nak bagi ada Thor, it's okay. Tapi kau mindfuck orang. Bila kau nak bagi ada Thor, munculnya Thor dari Endgame. So baru orang tahu sebenarnya Thor yang Love and Thunder bodoh sebenarnya multiverse tau. Cerita asing. Kalau macam tu tak boleh. Kalau setakat nak buat Love bengong tu datang, aku tak mau tengok. Alright. Soalan seterusnya yang ketujuh daripada Muhammad Najmi. Bila BuzzPop akan review Invincible Season 2? Kita akan review Invincible Season 2 esok. Aku, Munif dan Nazir. So join us tomorrow di mana kita bakal membedah Invincible Season 2 Episode 1. Alright, seterusnya terima kasih kepada Ahmad Faiz. Super sticker RM3 anda. Nice. Dan seterusnya soalan ke-6. Cik Nan bertanya, Loki Season 2 ni bajet rendah ke? Pusing-pusing dekat TVA je location dia. Ini kerana apabila Eric Martin mengambil mandat sebagai penulis dan showrunner daripada Michael Waldron, pasal Michael Waldron busy dia nak pergi tulis Multiverse of Madness, that's why Eric Martin yang tulis Season 2 ni memang dia nak menerokai TVA dengan lebih lanjut. So kalau korang mengharapkan bahawa Loki Season 2 ni macam Loki Season 1 juga, pergi dekat masa Pompeii nak meletup lah, pergi future lah apa, sorry, that's not the season that Season 2 is. Season 2 is focus solely on TVA, selok-belok TVA, department TVA, ada department head lain, ada OB, ada docs. So pasal dia memang nak fokus story Season 2 on TVA. So sorry bro, bukan tak ada bajet, memang itu adalah pemilihan penulis, head writer dan juga showrunner untuk Season 2. Alright, so seterusnya Ismail bertanya, kira Loki pergi kutip gang dia dekat Brush Timeline, semua variant lah kan? Yes, itu semua variant yang memang patut mati pun, tapi He Who Remains yang kutip mereka in the first place, so that's why dia orang dekat Brush Timeline. Dia kalau kau dalam, if you are in the branch timeline or kau lahir and memang wujud a branch timeline, then you are a variant. Alright, seterusnya okay, kita ada 4 komen terakhir. Nasi Goreng bertanya soalan lari topik untuk division anime, tak ada ke panelis yang layan Attack on Titan? Rugi sebab tak ada anime dengan ending macam ni, tak selalu ada. Hanya Andri yang menonton Attack on Titan,
So bila Aku diorang pun kembali, okay, kau pun tonton. So okay lah. Maybe diorang akan buat short review lah kot. Kau boleh tanya division anime bila ada Andri nanti, apa pendapat dia tentang finale terakhir, part 10 of Attack on Titan. saya tu pun depends on Kudo. Aku rasa Kudo tengok finale tu. So nanti kita tanya lah Kudo tengok kalau dia berminat nak buat satu sesi ke. Tapi anime division yang definitely kita akan maybe hujung tahun ni akan bincangkan is Pluto. So kalau kau nak join sesi tu, siapa tak tengok lagi Pluto, sila layan, memang legendary. Lagi afdal kau baca terus manga tu. Baru tengok Netflix adaptation tu. Alright, seterusnya kita ada soalan bonus. Zarif Yusri Channel bertanya, Sylvie tu datang dari another universe or branch timeline? Sebab kalau dari secret timeline, Loki lelaki. The idea of a branch timeline is another universe. So soalan kau tu adalah maksud yang sama. Sylvie datang daripada another universe on a branch timeline. Sebab dia variant. Dia variant, ya. Dan dia memang variant. Dia bukan yang original lah. Dia datang dari branch timeline, dia lah variant yang lah bentuk perempuan. Betul. Alright, last 3 questions. Nadzru bertanya, kemana orang-orang TVA menghilang sebelum TVA jadi ramen tu, dan kenapa hanya 3 Loki? Maybe akan terjawab hari Jumaat ni. Don't they have like a protokol 1229? Yang ni yang aku nak bacakan soalan Ismam ni. Boleh tak bacakan protokol 1229 dari buku TV itu? Basically it is a homage kepada volume 1 issue nombor 229 of Thor, di mana ada Thor lawan somebody. Itu je. That's what protocol 129 means. Volume 1 issue number 229. So aku tak tahu what is that protocol, but aku rasa macam kalau kapal nak karam, kau ada protokol untuk orang-orang lifeboat ni ke apa kan, pergi ke lifeboat ataupun pergi ke life craft untuk lari from the main ship yang akan tenggelam. So I think that is protocol 1229. So that's why apa pun memang dia tak tunjuk. The fact is dia memang tak tunjuk, guys. So yang tu kita kena saksikan bersama lah, kalau dia ada tunjuk and resolve ke tak dalam final episode tu. Betul. Dan soalan terakhir untuk malam ini, Ultra Ego bertanya, apakah pendapat panelis tentang trailer Echo? Tak best, kita orang tak minat. Dan Godzilla -1, silakan King Kaiju, pendapat kau. Bagi aku -1 tu memang sangat refreshing sebab dia pergi balik to the old school Godzilla. Bila Godzilla ni bukan your kaiju protector lah apa, sebab geng Hollywood ni dia macam, Hollywood ni sebenarnya tak banyak beza dengan Bollywood tau. Dia kena this big action, hero kena menang, kena ada orang baik yang overpowering lah apa benda lah apa semua kan. So in a way, walaupun the Monsterverse punya Godzilla tu best, tapi dia dah lari essence from what the macam original intention kenapa dia create Godzilla tu. So Godzilla tu is a metaphorical representation of the horrors of war and nuclear power. Godzilla tu memang jahat. Dia memang it's a force of nature yang sangat malicious. That was how dia watak tu iconic kaiju ni dicipta dulu, and -1 just nak bring it back to its roots. And aku suka sebab dia vibe dia macam disaster movie lah. Sebab kalau kau tengok Monsterverse, dia still macam superhero movie tau. Your hero is Kong and Godzilla. Tapi -1 ni kau macam tengah tengok cerita Armageddon, Deep Impact or something like that, a good old school disaster movie tau. Dia tak ada hero, manusia just bergelimpangan, running for your life, just trying to survive. Lepas tu ada this force of nature duk musnahkan semua benda kan. So memang tak payah cerita lah, aku dah, orang kata my body is ready untuk -1. Disember kan keluar. Ya betul. Ya, aku dengar pengarah Godzilla yang buat The Creator tu pun jealous. Gareth Edwards jealous bila tengok Godzilla -1. Baik. Alright, last 2 bonus questions untuk malam ini. Arteta bertanya, betul ke dalam Deadpool 3 nanti TVA tangkap Deadpool atas arahan Loki? Itu hanya sekadar spekulasi netizen palatau yang TVA is even involved dengan Deadpool 3. Kita tak tahu apa. Hopefully semuanya bakal terjawab
next year. So aku tak percaya My Time to Shine Hello lah, Daniel RPK lah, The Cosmic Circus lah. Semua dalam 100 cerita dia, 100 post dia tu, 99 adalah tipu. Satu je yang betul. Kalau betul tu CP. So aku tak percaya yang TV akan ada tipu, but I'm happy to be wrong. Kalau betul, it'll be awesome. Seterusnya nasi goreng tanya. Jadi kiranya universe SSU, Sony Spider-Man Universe dan Spider-Verse tu kira secret universe, secret timeline sendiri ke? I think they are a branch timeline. It has to be a branch. Sebab dia macam the concept of the sacred timeline is that dia lah yang satu tau. So kalau ada dua sacred timeline, dia tak make sense unless ada plot twist yang tunjuk SSU tu, katalah SSU tu is a sacred timeline, then dia ialah either daripada kosmos yang sebelum atau kosmos yang seterusnya selepas dunia yang multiverse MCU ni musnah ke tamat ke tak tahulah. Tapi apa dia tak boleh ada dua sacred timeline yang wujud selari atau serentak lah. So sama ada SSU tu is indeed a branch ataupun dia tu lah dalam dunia yang dah reset kan. Maybe in this multiverse yang dah kena reset ni, di SSU jadi sacred timeline. Kita tak tahulah, maybe. Tapi aku looking forward kepada branch timeline tu. Pasal SSU, Sexy Spider-Man Universe, kita ada series Munif sebagai Spider-Woman. Sexy Spider-Man Universe. Aku tak sabar. Aku nak tengok. Itu plot dia nak jadi apa pun jadilah. Asal plot. Mata kau boleh buka, kau dah menang dah. Yeah man, let's go. Madam Web, kita akan dapat trailer sometime. Tak sabar to see how shit it is. Sexy but shit Spider-Man Universe, SSSU. Tu panjang. Alright. So dengan itu kita akan ke segmen terakhir kita malam ini, harapan. Alright. So kita rasa kita dah bincangkan harapan kita tadi. I just hope it's a good ending lah. Pasal episode 5 felt like a speed bump, rasa macam filler episode, and then tiba-tiba kau ada lazy writing, dia jadi God of Stories. So tolonglah make it make sense. Kalau tidak, janganlah sesampah Secret Invasion finale. Itu harapan aku. Harapan kau silakan, harapan kau Munif. Harapan aku tak nak sebut sangat pasal Kang lah, sebab walaupun memang betul harapan aku ialah nak tengok something about Kang, tapi bagi aku bazir lah kalau tu harapan aku. Sebab that should be the plan. That should be compulsory. That shouldn't be something yang aku merayu untuk dapat. Dalam finale tu kena heavily feature Kang and set up the conflict. So again nak cakap itu bukan harapan aku. Itu wajib ada. That's it. So kalau untuk harapan, aku punya harapan ni pula is dia berkaitan dengan episode 5 yang kita baru tengok ni lah sebenarnya, which is visually memang cun, memang mengagumkan lah, nampak semua benda jadi spaghetti lah macam tu semua kan. The universe jadi spaghetti ya. Bukan saja orang-orang dia. Tapi aku berharap sangat yang whatever the orang kata time consequence benda yang kita nak avoid atau benda yang definitely akan jadi yang melibatkan masa ni, kalau boleh can we bring it back to incursion? Sebab make it an incursion. Sebab macam mana dia, bagi aku kalau kita tak jadikan the consequence or the ending of Loki ni is something yang melibatkan masa tetapi bukan incursions, dia akan sangat bodoh bagi aku. Sebab incursion sih kau dah introduce dalam Doctor Strange 2. In Quantumania, Kang pun dah explain incursions. And then dalam Loki, kau ada multiverse collapsing into each other, which literally is an incursion. Kita nak lead pula ke Secret Wars, which is the aftermath of incursions. So, dia akan sangat-sangat pelik bagi aku kalau whatever it is jadi dalam Loki final episode ni langsung tak melibatkan incursion. In fact, yang dia universe yang jadi spaghetti tu, that should be an inside view of an incursion. Sebab kalau tak, aku tak faham. Dia macam,
kalau dia bukan incursion, dia akan continue the trend of phase 4 dah memang tak coherent, and nampak gaya phase 5 pun tak coherent kau. So dalam phase 4 kau tengok dalam cerita What If, kau dah ada cakap pasal the breaking of absolute point in time. So universe Doctor Strange Supreme tu hancur kan. The superior Doctor Strange universe dia hancur pasal dia break an absolute point in time. Lepas tu dalam series Loki ni pula kau ada this spaghettification, and then kau pun ada Nexus event semua kan. Lepas tu Doctor Strange 2 and Quantumania dah introduce incursions. So dia ada banyak sangat macam time related consequence, and kau tengah deal dengan Kang which is a time lord. So aku rasa agak lazy kalau kau tak streamline the time consequence. Sebab kalau dia macam absolute point in time, Nexus event, incursion, spaghettification ni, kalau spaghettification ni pun benda lain pun semua, dia jadi seolah-olah banyak benda ni bukan Kang yang buat. It's just, random time phenomena which defeats the point of having this big bad time traveler. So kau kena start establish coherency tu. Kau kena start kembalikan the time consequence tu kembali ke incursions. Sebab again, bukan saja pasal Doctor Strange 2 tu dah sebut and tunjuk sikit incursion. Literally you have a Kang yang bercakap pasal incursion dalam Quantumania. Itu the next time you see, He Who Remains, Victor Timely in a Loki series all about time, destruction of time, satu sekali pun tak sebut incursion. Then semakin tak relevan lah incursion tu. So what's going on? What's the plan? Ke dalam phase 5 ni pun still tak ada plan. Then that's really bad. Then I'm worried. So harapan aku, take it back to incursions. Okay, coherent lah. Coherent sikit. Korang dah set up benda ni, continue lah. Make us visually see incursions, make us understand why kita patut takut dengan incursions, and make it known incursions ni jadi pasal Kang. Then we give a shit. So kalau ni just spaghetti ni is just a random yet another time phenomena number 26 like MCU ni. So just what's the point? Aku rasa harapannya agak tinggi pasal Eric Martin adalah anak didik kepada Michael Waldron. So bila Michael Waldron went off to go and write Multiverse of Madness, takkanlah member kamcing tak macam, kau tengah tulis apa sekarang? Aku tengah tulis finale season 2. Apa yang kau buat dalam MOM tu, beritahu sikit, kita sambung sikit. So hopefully adalah sambungan-sambungan. Coherent sikit. Macam tu lah. Alright. Itu je WhatsApp komunikasi Macam Mike, kau tengah buat apa ni? Oh hi Eric, aku tengah buat finale. Tolong lah WhatsApp lah insyaAllah. Alright guys, so itu saja untuk malam ni. Walaupun kita hanya ada satu segmen, tapi still dekat 2 jam. So terima kasih kepada korang yang sudi menonton. Terima kasih kepada Thank you guys. Super chat, super sticker semua. Terima kasih. Join us tomorrow di mana aku, Munif dan juga Nadzru akan membincangkan Invincible Season 2 Episode 1. So terima kasih kerana sudi menonton. Majulah fandom ke negara. Bye guys. See you guys. Bye.